tu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga kita berjaya di dunia dan juga di akhirat. Sebelum kita keluar daripada pintu dewan ini, adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, zaman sekarang ini kita ada Facebook. Bukan adik-adik saja, tuan-tuan saja dan kami-kami ini saja yang ada Facebook. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia pun ada Facebook, ada Twitter, ada Instagram, ada Telegram dan berbagai-bagai gram lagi. Bergram-gram ada dekat Yadim. Jadi tuan-tuan, adik-adik boleh like, boleh suka, boleh add friend dan sebagainya. Atas nama Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia. Boleh. Tu dah ada tu, terpapar. Boleh like. Semua maklumat, update, gambar-gambar, kau nak tengok gambar, gambar-gambar tuan-tuan, puan-puan, adik-adik ada kat dalam tu, boleh. Semua. Kita dah update di situ, insyaAllah. Jadi segala maklumat dakwah Islamiah semasa pun ada, insyaAllah. Dalam blog Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia dan juga